والدعاء إلى, الهدى والدعاء الى الهدى والدعوه على الخير, والدعوة على الخير والحث, على والحث على التمسك بكتاب الله وسنه رسوله binti billahi wa sunnati sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam wala haula wala quwata, quwata. illa billahil al azim billahil azim baik jadi insyaallah pada malam ini kita mulakan uh, pengajian kitab dua kitab insyaallah kita usahakan sepanjang PKP ni boleh habis kan Kalau so, kita nak tahu PKP ni habis bila mungkin disambung atau mungkin tidak. Jadi bagus juga lah kalau disambung, kan? Jadi kita boleh habiskan kita punya kitab. Sebab kalau ikut anu tinggal berapa minggu lagi? Seminggu, seminggu lebih kan? Yeah. Tinggal seminggu lebih lagi. Jadi insya-Allah kalau satu kitab mungkin boleh habis. Mungkinlah boleh habis satu, -satu minggu mana. Style juga kan? lagi tinggal usah syara melencong. Jadi kena lama juga ambil masa. Lepas tu kita kita guna dua kitab. Dua kitab mungkin lama. Tapi tidak mengapa insyaAllah ya, Kita minta taufik daripada Allah Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala Bagi kita kekuatan Untuk baca kitab ini Khatamkan Dan yang paling penting sekali kita ambil yang tibar Ambil pengajaran daripada Apa yang para ulama ingin Kepada kita amalkan dalam kehidupan Seharian kita insyaAllah Baik, jadi kitab kita yang pertama Kitab Bidayatul Hidayah Kitab Bidayatul Hidayah Yang dikarang oleh Hujjatul Islam Imam Ghazali rahimahullahu taala. Kitab Bidayatul Hidayah karangan Hujjatul Islam Imam Ghazali rahimahullahu taala. Baik asalnya kita cerita sedikit sejarah kitab Bidayatul Hidayah ni. Asalnya sebelum kita cerita kitab kita cerita dulu siapa Imam Al-Ghazali. Al Imam Ghazali ni dia dilahirkan di satu tempat namanya Tus. Sebab itu dipanggil At-Tusi Imam Ghazali juga dipanggil sebagai At-Tusi nama, nama sebenarnya Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Sebab dia lahir di Tus, satu tempat nama Tus ha? Di, di Ghazalah Nama tempat Tus, Ghazalah dipanggil Ghazali At-Tusi Al-Ghazali Faham? Dia lahir kalau tak silap tahun 450 Hijrah Wafat tahun 550 505 Hijrah Lahir 4, 450 Hijrah Wafat pada tahun 505 Hijrah Ini. Imam Al-Ghazali Rahimahullah Ta'ala Bapak dia ni Bapak dia ni pemintal benang Bapak dia ni pemintal benang Pemintal ya, benang Kain lah buat kain Bapak dia ni Dan salah satu sifat bapak dia ni Salah satu sifat bapa kepada Imam Ghazali ni cinta kepada orang alim. Cinta kepada ilmu dan ulama. Ha. Salah satu sifat bapa dia cinta kepada ilmu dan juga ulama. Ha. Sebab tu nanti kita belajar kitab Ta'limul Muta'allim dia ada sebutkan satu pepatah dia, dia kata apa? Man arada ayyakuna bunuhu aliman. Barang siapa yang ingin anak dia menjadi alim. Man arada ayyakuna bunuhu aliman barang siapa yang ingin anak dia menjadi alim. Fayam bagi ayyura'i Maka hendaklah dia sentiasa Menolong ataupun beri khidmat dia kepada siapa? Kepada al-fuqaha Kepada ulama-ulama Minala ulama, -ulama. al-fuqaha ulama al Daripada ulama-ulama ataupun fuqaha Wa yukrimahum muliakan mereka Wa yu'adzimahum agungkan mereka Wa yu'tiyahum syait Dan kalau kita ada sesuatu beri kepada ulama tersebut Ha, dia kata apa wa illam yakun ibnuhu aliman dan kalau bukan anak dia menjadi alim wa yuhafiduhu aliman dan saya cucunya akan menjadi alim jadi salah satu sifat bapa kepada Imam Ghazali ni dia cinta kepada ilmu dan ulama. Setiap hari di, di hadapan kedai dan setiap hari kalau ada anak-anak madrasah yang mau pergi belajar madrasah dia akan panggil bagi gula-gula. Itu saja dia punya amalan. Kalau ada pelajar-pelajar agama kan yang datang yang limpas di hadapan kedainya mau belajar Quran, mau belajar hadis, belajar agama, dia sebelum sampai ke tempat destinasi pelajar-pelajar itu untuk menuntut ilmu, dia akan bagi gula-gula dulu bagi gula-gula sebagai ekspresi cinta dia suka dia kepada orang yang ma yang mau belajar ilmu agama dan dia suka kalau para ulama datang beri nasihat kepada dia. Ini sifat bapa dia. Ini ini sifat bapa dia yang suka kepada apa? Suka kepada ilmu dan ulama. Jadi akhirnya anak dia menjadi menjadi ulama yang sangat agung. Faham? Jadi sebab tu kita kalau kita mau anak kita jadi ulama muliakan alim ulama. Faham? Muliakan alim ulama yukrimahum muliakan mereka yu'adzimahum agungkan mereka yu'tiyahum syai kalau kita ada sesuatu perkara beri kepada mereka tanda khidmat kepada para para ulama kalau bukan anak kita jadi ulama mungkin cucu cicit kita jadi jadi ulama faham ni nah, itu sifat bapa kepada Imam Ghazali dan akhirnya Allah makbulkan pengorbanan bapa dia lahirlah daripada zuriatnya sendiri seorang alim kabir alim yang sangat besar yang diberi gelaran hujjatul islam apa makna hujatul Islam? Maknanya tidak ada pakar debat dalam dunia ni melebihi Imam Ghazali. Kalau dipanggil hujatul Islam, faham? Ha, begitu. Contohlah kalau kita kata hujatul pelaga. Contoh, ha, maknanya dalam dunia tu dialah yang paling hebat tentang ikan pelaga. Tak ada satu orang boleh kasih kalah dia. Faham? Kau ceritalah bawalah siapa pun. Tak orang boleh kalah dia. Ha, ini memang hujatul pelaga ni. Ha? memang hujah dia. Jadi kalau disebut hujatul Islam maknanya apa? Inilah hujah orang Islam. Faham? Kalau orang kafir datang mau berdebat sekalipun dengan Imam Ghazali semua kalah. Imam Ghazali dulu pakar debat. Tidak ada seorang pun yang pernah menang di tangan Imam, Imam Ghazali. Semua kalah. Sebab tu dia dipanggil apa? Hujatul Islam. Tapi bila dia menelusuri ilmu tasawuf, bila dia mendalami ilmu tasawuf, maka dia sudah buang sifat-sifat waktu dia ber, berdebat tu. Ha, sebab akhir hayat dia dia mendalami ilmu ilmu tasawuf am ni ha, jadi imam ghazali ni dia <coughs> hebat di dalam semua fan ilmu semua cabang ilmu dan yang paling penting imam ghazali juga pakar di dalam ilmu usul fik dia ada satu kitab namanya al mustasfa min usul fiqhi al mustasfa imam ghazali dia ada karang satu kitab usul fik yang namanya al mustasfa min usul fiqhi ha, jadi jangan kata Imam Ghazali ni hebat dalam tasawuf ya faham dia juga hebat dalam bidang fik dan juga usul nah fik dan juga usul sebab tu kalau kita belajar angkat takbir kan angkat takbir Allahu akbar kalau letak di dada letak di dada tu mazhab apa Hamali. kan letak di di bahagian perut mazhab syafi'i letak di bawah daripada pusat mazhab hanafi letak di tepi mazhab maliki tapi kalau mazhab ghazali dia angkat takbir Allahu akbar faham dia letak dulu di tepi baru dia dia letak di di bahagian badan dia. Itu mazhab Imam Ghazali. Jadi dia bukan saja pakar dalam bidang tasawuf tapi juga hebat dalam bidang fik dan juga usul. Faham? Um. Jadi salah satu kitab dia yang paling hebat menceritakan tentang ilmu tasawuf kitab apa? Ihya Ulumiddin. Kitab Ihya Ulumiddin ialah kitab yang paling paling hebat, paling masyhur di dalam dunia ilmu ilmu tasawuf menceritakan tentang penyucian hati Ihya Ulumuddin bila dibaca bila kitab tu dibaca oleh anak murid Imam Ghazali anak murid dia susah mau tangkap susah mau faham apa sebenarnya murad ibarat kitab yang mau disampaikan oleh Imam Ghazali sebab bahasa dia tinggi dan keinginan Imam Ghazali untuk menyampaikan apa yang dia mau sampaikan tak dapat sampai oh, insyaAllah Nura eh? tak dapat sampai kepada kepada anak murid dia faham ni? Eh, jadi anak murid dia minta kepada Imam Ghazali supaya diringkaskan kitab dia tu. Faham? Supaya diringkaskan kitab Ihya tersebut. Maka diringkaskanlah daripada ada apa? Ada cetakan Ihya Ulumuddin 6 jilid. Ah. Ada cetakan 4 jilid. Ada ada cetakan yang lebih besar daripada pada itu. Jadi cetakan yang 6 jilid lagi. Kita ambil contoh 6 jilid. 6 jilid punya cetakan tu diringkaskan oleh Imam Ghazali akhirnya menjadi kitab yang namanya Bidayatul Hidayah inilah ringkasan kitab Ihya Ihya Ulumuddin. Faham? Jadi kalau ini pun malas baca, tak tahu mau diringkaskan lagi macam mana. Faham? Hanya kitab yang sangat tipis ni. Kalau ini pun kita tak mampu baca, ini pun tak mampu kita khatamkan. Macam mana mau khatam kitab yang lebih tinggi lagi? Faham? Macam mana mau khatam kitab Ihya? Bangga syaklah ada kitab Ihya di rumah ni. Faham? Tapi baca pun tidak pernah. Nah, jadi kalau nak mau baca kitab Ihya yang tebal-tebal tu -tebal cukup memadai untuk kita belajar kitab Bidayatul Hidayah. Faham ni? Ha, inilah ringkasan daripada kitab Ihya Ihya Ulumuddin. Faham? Baik, Bidayatul Hidayah permulaan jalan hidayah maksud dia. Bidayah tu permulaan. Bidayah itu ialah permulaan dan permulaan insan sebelum bertemu dengan Tuhannya ialah hidayah. Perlu mendapatkan hidayah. Atau dipanggil bidayatul hidayah pam setiap insan yang ingin bertemu dengan Tuhannya dalam keadaan Tuhannya meridai dengan dia dia kena ada satu perkara yaitu hidayah dia tidak akan sampai bertemu dengan Tuhannya kalau tidak ada hidayah jadi Imam Ghazali karang kitab ini sub, sebagai salah satu uh, apa namanya pemudah cara macam mana untuk kita mendapatkan hidayah untuk bertemu dengan Allah dalam keadaan Allah rida dengan kita pam jadi dinamakanlah tajuk kitab ini sebagai bidayatul hidayah permulaan jalan jalan hidayah. Faham ni? Okay? Itu sebab sedikit berkenaan dengan uh, kitab ini dan juga dia punya pengarang. Imam Ghazali ni dia ada, dia ada banyak gelaran. Selain daripada hujatul Islam, dia juga digelar sebagai Zainuddin. Perhiasan agama. Dia juga digelar sebagai Zainul Abidin. Uh, perhiasan hamba-hamba yang mengabdikan diri kepada Allah. Dia juga digelar sebagai uh, apa namanya? syaraful a'immah di antara imam-imam yang mulia. Jadi dia ada banyak gelaran Imam Ghazali. Sebab orang hebat, orang hebat dia memang banyak gelaran. Macam Musad banyak gelaran, handsome. Yang kaca, Faham ni. Ha, jadi Imam Ghazali ni pun dia ada banyak gelaran, gelarannya juga. Faham? Okey, jadi kita boleh mula insya-Allah. Jadi kita masuk di dalam kita punya muqaddimah. qalal musannif rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi amin allahumma amin Kitab bidayatul hidayah muqaddimah nah baca saya baca amin baca bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah oh, yang sangat pemurah lagi sangat mengasihi segala puji bagi Allah sebenar-benar pujian selawat dan salam dia dia telah tulis setelah berkata imam tak ada. Okey. Terus. Okey, dapat maling baca dia ada dia ada dalam mukadimah dia telah berkata al-Imam al-Alim al-Allamah Hujjatul Islam. Okey. Jadi siapa yang ada kitab yang ada tulis tu, ah ha, tulis tu. Telah berkata al-Imam al-Alim al-Allamah telah berkata al-imam ha, ini macam kita sebut bahasa Arabnya qala al-musannif tulah faham ha, ini sebagai sebagai penghargaan lah okey telah berkata al-imam al-alim al-allamah apa itu imam ah ha? pemimpin ataupun ketua ataupun iku ikutan faham itu makna imam hmm orang yang diikuti. Imam ni maknanya, kalau macam kita, ustaz kan? Ustaz ni, gelaran ustaz ni sebab apa? Sebab dia diikuti oleh orang awam. Mam, orang awam ikut dia. Ikut dia punya fatwa. Ikut dia punya cakap. tu dia panggil ustaz. Tapi kalau al-imam ni, bukan orang awam ikut dia. Ulama-ulama yang ikut dia. Dia panggil al-imam. Faham tak? Dia, maknanya dia punya gelaran al-imam ni bukan... Bukan calang-calang, bukan yang baca doa masa Amrullah di bawah tu. Wah, wow, itu imam juga, wah. Wow. Itu imam masjid. Oh, <laughs> ya. Ini al-imam, ada alif lam dia. Al-imam. Maksudnya semua para ulama pun ikut kepada dia. Ulama-ulama pun guna kitab dia, kaji kitab dia, hafal kitab dia. Jadi dia panggil al-imam. Faham ni? Al-alim, mana al-alim apa? Yang menguasai seluruh cabang ilmu. Tu mana al-alim? Yang menguasai cabang-cabang ilmu fan-fan ilmu funun di dalam ilmu-ilmu agama itu makna al-alim jadi mau dapat gelar al-alim ni bukan bukan satu perkara yang senang faham bukannya datang belajar tempi KP setiap malam balik-balik al, -al -ala apa al-alim wah al-alim apa bidayatul hidayah masyaallah dengan borro faham ah ha? balik rumah mainkan pelagam sama je bohong faham ni contoh tu al-alim faham yang menguasai seluruh fan ilmu. Lepas tu al-allamah, al-allamah ni maksudnya apa? Maksud al-allamah ni dia ada anak murid, dia ajar anak murid dia dan anak murid dia pula menjadi al-alim. Faham? Maka dia dipanggil al-allamah. Satu so, ada banyak nama ulama-ulama kita -ulama, -ulama al-alim, al-allamah, al-faqih kan? Al-allamah ni maknanya apa? Maknanya dia ni alim dia ajar pula anak murid dia. Anak murid dia pun jadi alim juga. Macam dia juga. Atau dia panggil al-allamah. Faham? Hmm. Khujatul Islam wa barakatul anam. Nanti dia punya kelaran juga ni. Ha. Barakatul anam. Okey. Maksud barakatul anam ni maksudnya apa? Yang disebut-sebut namanya oleh manusia. Okay, yang disebut-sebut namanya oleh manusia. Abu Hamid, namanya Abu Hamid tu gelaran dia. Juga Abu Hamid. Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi rahimahullahu taala. Faham? Okey, jelasan sampai situ? Okey, Hmm, bismillah. Dengan nama Allah yang sangat pemurah lagi sangat mengasihi. Segala puji bagi Allah sebenar-benar pujian Selawat dan salam tercurah kepada sebaik-baik makhluknya Penghulu kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Dan juga kepada keluarga dan para sahabatnya Dan pengikut-pengikutnya Baik, ini asas ya, asas Semua kita-kita ulama semua mula dengan Bismillah Dengan beberapa sebab okay? Yang pertama sekali sebab Ibtidaan bi kitabillah sebab mengikuti kitab Allah, Al-Quran. Al-Quran mula dengan Bismillah, maka pengarang kitab ni pun mulakan dengan Bismillah. Itu yang pertama. Yang kedua sebab beramal dengan hadis Nabi. Dalam satu hadis yang da'if, Nabi bersabda apa? Ibda'u bima bada Allahu bihi. Mulakanlah dengan apa yang Allah mulakan dengannya. Itu hadis yang pertama. Yang kedua Nabi beritahu apa? Um, apa hadisnya? Apa? Kullu amrin Zibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Setiap perkara yang tidak dimulakan dengan bismillah, maka keberkatannya akan akan hilang. Jadi semua perkara ni kena mula dengan bismillah. Faham? Sebab itu bismillah ni bila sebut semua perkara kena sebut bismillah, bermakna ada hukum bismillah di situ. Kadang-kadang bismillah boleh jadi wajib. Faham? Kadang-kadang sebut bismillah boleh jadi sunat. Kadang-kadang sebut bismillah boleh jadi harus kadang-kadang boleh jadi makruh, kadang-kadang sebut bismillah pun boleh jadi ni haram. Faham. Nah, tapi itu tidak apa. Itu kita akan bincangkan lain kali sebab itu pengajian. itu lebih kepada fekahlah. Faham tentang hukum hakam kan? Tapi ini kita lebih kepada ilmu ilmu tasawuf. Jadi segala puji bagi Allah sebenar-benar pujian. Maknanya tidak ada yang layak untuk di, yang dipuji melainkan Allah. Sebab tu sebab tu ulama dia bahagikan pujian ni kepada empat peringkat. Faham. Yang pertama sekali puji Allah kepada Allah yang kedua puji Allah kepada makhluk. Yang ketiga puji makhluk kepada Allah. Yang keempat puji makhluk kepada makhluk. Jadi ini empat empat peringkat pujian. Jadi pujian yang paling pertama sekali ialah pujian Allah kepada kepada dirinya sendiri. Allah puji dirinya itu peringkat pujian yang paling tinggi. Jadi sebenar-benar pujian. Sebab itu kalau kita belajar ilmu lughah perkataan alhamdulillah. Faham? Perkataan alhamdulillahirabbil alamin alamin. Faham. Alhamdulillah. Alhamdulillah tu, alhamdu tu dia mufrad ke, musanna ke, jamak? Dia mufrad. Mufrad kan? Tapi bila kita terjemahkan ke dalam bahasa Melayu, dia terjemahkan ke dalam bahasa Melayu, dia menjadi apa? Jama. Dia menjadi jamak pula. Faham? Dia menjadi segala puji punya hanya untuk Allah. Tapi kalimah dia hamdu mufrad. Satu pujian saja, mufrad. Tapi kenapa dia boleh jadi semua puji-pujian hanya saja kepada Allah? Sebab apa? Kaedah apa? Apabila apabila masuk kepada dengan Islam maka dengan makna jamak. Ah baik. Ah uh, jadi bagi kaedah apa? Al-alifu wal-lamu al wal dakhala uh, ila uh, ila dakh uh, idha dakhala al-ism mufradi batala makna mufradi. Macam? Yes, ya? Alif dan lam ni bila mana masuk ke dalam kalimah mufrad dia akan membatalkan makna mufrad Dia akan membawa makna jamak. Alhamdulillah maknanya segala puji-pujian hanya untuk Allah Salawat dan salam tercurah kepada sebaik-baik makhluknya Bila sebut sebaik-baik makhluk Maknanya apa sahaja yang berkaitan dengan makhluk ini semuanya baik Tempat lahirnya menjadi tempat lahir yang paling baik Tempat dia berpijak menjadi tempat berpijak yang paling baik Apa yang dia pakai menjadi pakaian yang paling terbaik Faham? Apa yang dia tunggangi menjadi tunggangan yang paling terbaik dengan siapa dia bercakap orang itu menjadi orang yang terbaik juga. Sebab apa? Sebab dia makhluk yang paling mulia. Semua kemuliaan yang ada di dunia ini merupakan serpihan daripada kemuliaannya Nabi. Semua kemuliaan yang ada dalam dunia ini merupakan serpihan daripada kemuliaan baginda sallallahu alaihi wasallam. Ini penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada keluarga dan para sahabatnya dan juga pengikut-pengikutnya. Insyaallah. Ketahuilah wahai saudaraku -saudara yang sangat berminat dan mempunyai perhatian dalam mencari ilmu. Baik. Jadi dia bagi tahu sini ketahuilah ilmu. Ketahuilah wahai saudara-saudaraku yang sangat berminat dan mempunyai perhatian. Jadi dia bagi tahu di sini awal-awal dia sudah bagi tahu penekanan tentang adab Imam Ghazali sebelum dia mula kitab ni dia sudah tekankan tentang adab sebagai penuntut ilmu. Kunci bagi ilmu tu apa? Minat dan juga mempunyai perhatian yang sungguh-sungguh. Dua benda ni. Minat kena ada, kesungguhan kena ada. Walaupun kita belajar kitab ini Belajar sampai habis, baca sampai habis Tapi tidak ada minat untuk mendalami Hanya sekadar baca saja Kita tidak akan sampai terhadap apa yang Imam Ghazali ingin sampaikan Faham? Wow. Jadi dia kena ada minat dan juga perhatian yang sangat sangat mendalam, okay? Di dalam mencari ilmu. Ilmu ada dua. Satu ilmu fardu ain, satu lagi ilmu fardu fardu kifayah. Faham? Semua fan ilmu dia mesti ada dua ni. Ilmu fardu ain, ilmu fardu kifayah. Faham? Fiqah, dia ada fekah fardu ain, dia ada fekah fardu kifayah. <coughs> Belajar ilmu tauhid, dia ada ilmu tauhid fardu ain, dia ada ilmu tauhid fardu, fardu kifayah. Da, kalau kita sebut ilmu tauhid, Tidak semua dalam cabang ilmu tauhid tu kita wajib belajar, tak semua. Faham? Sebab di ilmu tauhid dia pun pecah dua. Ada ilmu tauhid yang fardu ain yang wajib untuk kita belajar, ada ilmu tauhid yang fardu kifayah yang tidak wajib untuk kita be belajar. Faham? Jadi semua fan dia mesti ada dua tu. Fardu ain dan juga fardu kifayah. Terus seandainya engkau berniat da, yang telah menunjukkan yang telah menunjukkan cita-cita yang tinggi dan rasa sangat dahaga terhadap ilmu pengetahuan. Hmm. Seadaikan ada ada yang guna kitab Jawi kah? Dalam kitab Jawi dia nak dia nak sebut cita-cita yang tinggi dia sebut himmah yang tinggi. Kitab Jawi dia guna perkataan himmah. Bahasa Arab pun guna perkataan yang himmah. Okey. Yang telah menunjukkan himmah yang sangat tinggi. Himmah ni apa? Himmah ni kesungguhan. Kesungguhan yang sangat tinggi dan rasa sangat dahaga terhadap ilmu pengetahuan. Sebab itu Imam Syafi'i, dia ada sebut apa enam perkara untuk mendapatkan ilmu tu. Kan? Enam perkara untuk dapatkan ilmu. Apa yang Imam Syafi'i kata? Um, uh, apa ni? Lan tanalul lan tanalu alilma illa bisitatin. Kamu tidak akan dapat ilmu melainkan dengan enam perkara. Faham? dah. dengan enam perkara. Yang pertama sekali apa? Zaka'in. Bijak. Mesti bijak. Orang bodoh tidak <tuh> akan pandai. Kan Faham? Orang bodoh tidak akan? Tidak akan pandai. Jadi mesti mempunyai zaka'. Bukan, bukan zakar lah. Ha? Zaka'. Faham? Zaka'in. Zaka', zaka in ni mana apa? Bijak. Dia mesti bijak. Azki'a. Itu jamak dia. Azki'a. Orang-orang yang bijak. Faham? Zaka'in wa hirsin. Apa dia hirsin? Dia ada sifat tamak. Tamak. Hirsin. Harasin. Faham? Sot. Maaf. Hirsin. Dia mesti ada sifat tu. Hirsin ni maksud apa? Dia tamak. Tamak dengan apa? Tamak dengan ilmu. Kita tamak dengan harta. Faham? Kita tamak dengan harta kita. Lah. Ini tamak dengan ilmu. Oh, maknanya apa? Maknanya sana ada pengajian dia pergi lagi. Faham? Tak cukup maghrib di sini, isyak lagi di sana. Faham? Al-Madinah pula. Tak cukup Al-Madinah. Mekah pula. Wah, Masya Allah. <tuh> <tuh> pergi sana, pergi sini, pergi sana. Pergi sini. Faham ni? Itu baru ada hirsin. Dia ada semangat. Dia ada dia ada tamak. Tamak kepada ilmu. Tak cukup ini. Kena tambah lagi. Tak cukup ni. Tambah lagi. Tak cukup ini. Tambah lagi. Sebab itu orang yang mendalami ilmu ni, dia makin banyak dia belajar, makin bodoh dia rasa. Faham? Orang yang belajar banyak ni, makin banyak dia belajar, makin bodoh dia rasa. Permulaan manusia menjadi bodoh bila mana dia rasa dirinya pandai. Faham? Permulaan manusia menjadi jahil bila mana dia rasa dirinya ah. Orang alim sekalipun, bila dia rasa dirinya alim, permulaan dia menjadi jahil. Faham? Tapi orang jahil, bila mana dia merasakan dirinya jahil, bermakna itulah peringkat pertama untuk dia menjadi alim. Faham? Ha, ah? nah, itu. Jadi, akhir sekali apa lagi Wajtihadin bersungguh-sungguh datang rakam lagi pam letak handphone di depan letak mp3 memory card letak depan faham habis kuliah buka memory card memory card dia ambil infonya dia bagi ustaz wah wah, wah. itu isthihadin betul tu faham ni ndalah maksudnya dia dia apa dia rakam balik rumah dengar lagi faham dobet lagi macam nah, gitulah. balik sebab kalau antum dobet sekarang ni tak semua perkataan yang Ustaz, Ustaz cakap antum antum boleh dobit. am. Ah. tapi bila kamu rakam, am ah, rakam balik rumah dengar lagi di situ lebih banyak perkataan-perkataan yang kamu tak dobit yang kamu akan dobit. Faham? Ah begitu. Apa lagi wasthihadin? Apa lagi? Bulghatin. Apa dia bulghah? Fulus. Mau beli kitab, faham? Mau beli pen, mau beli kitab. Itu semua perlu kan? Perlukan duit ha. Mau belajar pergi sana luar negara Pergi Afrika kan misalnya Apa pues, semua perlukan Perlukan duit Apa lagi? Boleh apa lagi? Tulu zamanin Masa yang panjang Masa yang panjang Tak cukup dengan setiap Jumaat Kau pergi Babu Sa'adah Lepas tu lepas Isyak pergi Al-Madinah Tak cukup Mau jadi satu orang yang alim Faham? Dia perlukan masa yang panjang Basic belajar agama Asas belajar agama 8 tahun Basic tu Asas 8 tahun ini tidak dua, dua bulan madrasah sini Pindah lagi madrasah sini Dua bulan di sungai imam Pindah lagi di pondok wadi Wah, pondok wadi Pindah lagi Last last Tak jadi apa Faham? jadi kena masa yang panjang Tulu zaman ini Kena masa yang Sangat panjang 8 tahun 10 tahun 20 tahun Di Thailand Di, di pondok Thailand 10 tahun belajar Baru jadi kepala mutolaah 10 tahun belajar baru jadi kepala mutola'ah. Apa maksud kepala mutola'ah? Bukan ustaz, kepala mutola'ah. Ada junior-junior baru masuk, dia tolong ajarkan. Faham? belum ustaz lagi. Junior baru masuk, padahal baru masuk, ah, kitab yang pertama. Kitab yang pertama sekali yang belajar masa awal-awal. Misalnya, Safinatun Najah misalnya. Faham? Tahun pertama. Dia sudah 10 tahun tu. Tapi bila ada pelajar baru masuk, eh, dia tolong ajarkan kitab Safinatun Najah kepada pelajar baru. Itu baru 10 tahun. Dipanggil kepala mutola'ah. Belum jadi ustaz lagi. Faham? kita umur 4 tahun keluar universiti, ha. sudah apa? Lebih hebat dari Imam Syafi'i. Faham? Ha. Baik. Kemudian yang terakhir sekali apa? <coughs> Wa sohbatu ustadzin. Dia kena ada sohbah dengan para alim ulama. Dia ilmu ni ada dua. Pemberian ilmu daripada ulama ni ada dua. Satu ilmu secara langsung, direct. Satu ilmu secara tidak langsung, indirect. Ilmu secara langsung macam sekarang ilmu yang secara tidak langsung kamu akan dapat bila bersohbah. Kan, misal untuk ikut naik kereta dengan ustaz kan. Kadang-kadang dalam kereta tu pun kita boleh bermuzakarah. Dalam kereta tu pun banyak nasihat-nasihat yang Ustaz-Ustaz boleh boleh bagi. Itu ilmu juga ilmu secara tidak langsung. Wah. Jadi bila dia macam uh, siapa Syekh Said Ahmad Khan. Syekh Said Ahmad Khan. Dia ni a um, dipanggil sebagai Amir ketua jemaah Mekah dan Madinah Syekh Said Ahmad Khan dia engineer dia kerja apa engineer dia bukan orang alim dia engineer tapi setiap hari dia belajar satu masail satu hari satu masail satu hari satu ilmu dia belajar contohlah hari ini belajar tentang wudu besok tentang perkara yang membatalkan wudu besok tentang perkara-perkara sunat ketika wudu satu hari satu masail satu hari satu masa saja dia belajar, dia belajar, dengan gurunya. Akhirnya dia menjadi Maulana. Maulana Said Syekh Maulana Said Ahmad Khan. Jadi orang alim. Bukan belajar madrasah pun, bukan belajar pondok pun. Hanya belajar satu hari satu masail Dia tanya ustaz satu hari satu masalah. Masalah begini macam mana penyelesaiannya? Kalau begini soalan begini apa jawabannya? Itu saja dia belajar. <coughs> Sepanjang hidupnya itu saja dia belajar satu hari satu Akhirnya menjadi satu orang ulama yang yang besar. Faham ni? Jadi banyak cara untuk menjadi untuk menjadi orang yang hebat di dalam agama. Bukan satu cara saja. Allah buka banyak jalan. Faham? Apa ayat Quran ni? Wal ladzina jahadu fina subulana. Barang siapa yang bermujahadah di jalan kami. Mana jalan Allah? Jalan ilmu, jalan dakwah, jalan agama. Lanah nahum subulana. Kami akan bagi mereka petunjuk. Itu kan petunjuk. Lanah nahum subulana. Kami akan beri kepada mereka apa? Subul bukan sabil. Subul. Apa nak subul? Banyak apa? Banyak jalan. Subulana. Kami akan bagi mereka, bagi petunjuk kepada mereka subulana banyak-banyak pintu. Banyak jalan untuk mencapai apa yang mereka ingin. Jadi itu enam masyarakat daripada Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Yang telah menunjukkan himmah yang tinggi dan rasa sangat dahaga terhadap ilmu pengetahuan. Okay. Eh? Seandainya engkau berniat betul kan itu kan? Nah, seandainya engkau berniat dengan mencari ilmu ini untuk berlumba-lumba dan mendapatkan kemegahan dan terkemuka, maksudnya untuk mendapatkan masyhur, paham. Di kalangan kawan-kawan dan untuk menarik perhatian orang ramai terhadap dirimu dan menghimpunkan akan kekayaan dunia. Mana yang apa? Kalau kamu belajar ilmu ni untuk rumba berlumba berlumba dengan kawan kamu. Faham? Untuk menjadi hero di kalangan kawan-kawan yang jahil. Faham? Untuk supaya apa lagi? Supaya dia bermegah-megah mendapatkan kemegahan. Wah bangga orang panggil dia ustaz, orang panggil dia syekh, orang panggil dia maulana. Dia suka dengar tu. Tak, tak apa namanya? Tak tenang hidupnya kalau sehari orang tidak panggil dia ustaz. <tuk> faham ni? Faham? Tak tenang hidupnya kalau sehari orang tidak panggil dia syekh. Faham? Itu kemegahan yang dia. Yang dia, kemasyhuran tu. Nah, itu kebina, kebinasaan sebenarnya. Di kalangan kawan-kawan. Dan termuka di kalangan kawan-kawan. Faham? Alumni madrasah berkumpul. Faham? Satu orang ni. Yang A ni dia tanya pergi B. Eh, kau punya kau punya pandangan bah tentang hukum gini gini gini. Yang ditanya B, yang D pula menjawab. Aku rasa lah kan dia begini bani. Mam, dia dia mau dia mau update punya diri. Itu pun salah satu di antara uh, kebinasaan ilmu juga. Faham jadi jangan up kita punya kita punya diri. Tak ditanya diam. Faham ini orang lain ditanya dia yang menjawab. Faham supaya apa? Supaya orang, Oi, eh pejok ni. Faham supaya orang anggap dia begitu. Dia angkat dia punya itu pun kebinasaan ilmu juga. Faham? Ah? Jadi jangan boroh. Di kalangan kawan-kawan dan untuk menarik perhatian orang ramai terhadap dirinya. Faham? Sengaja Faham? bagi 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 ceramah yang apa namanya orang? Apa yang? yang deep lah, eh, yang power. Faham? Quran, hadis, Quran, hadis, Quran, hadis supaya apa? Supaya, "Wah, oh, hebat ustaz ni." Dari mana? Dari batu empat. Ju jualkan pelaga juga tu Wah InsyaAllah Faham ni? ah, gitu Supaya orang Pergi kepada dirinya Itu pun kebiasaan ilmu juga Faham ni? Itulah yang berlaku kepada uh, Az-Zuhli Guru kepada Imam Imam Bukhari ya, Jadi antum jangan ingat Benda ni berlaku kepada Orang-orang <coughs> awam Biasa saja Yang baru mau belajar bentuk ilmu Tidak Guru besar hadis Imam Az-Zuhli Pun terkena tempias yang sama Faham? Ya dia ajar anak muda Imam Bukhari. Faham? Imam Bukhari ajar hadis kepada Imam Bukhari. Lepas tu Imam Bukhari ni dia orang muda, orang muda lagi kan? Yang Zuhri dia sudah berumur. Jadi bila dia ajar anak murid dia, dites pula keilmuan Imam Bukhari, dites pula hafalan Imam Bukhari, diakui oleh para ulama. Jadi bila Imam Bukhari buka kelas, ramai orang duduk di dalam pengajian Imam Bukhari kurang sudah orang pergi duduk ke pengajian guru dari imam, imam az-zuhri itu. Okay. Faham tak? Jadi insan dan nama pun insan kan, lawan manusia. Faham? Jadi dia ada sifat terasa rasa cemburu di situ. Kenapa anak murid dia lebih ramai? Kenapa dia semakin ialah orang muda berbanding dengan berbanding dengan orang tua. Orang tua dia ceramah kan? Dia kadang-kadang intonasi tidak ada, faham? Jadi kurang perhatian orang kepada dirinya. Jadi Imam Bukhari muda lagi waktu tu, ceramah pun sudah. Paham? Ingatan pun hebat. Jadi orang ramai lebih suka kepada diri dia. Paham? Imam Bukhari tidak mau pun benda tu. Tapi dah kurniaan yang Allah bagi. Yang menjadi permasalahan sekarang, kalau benda tu memang kita mahu. Paham? Belajar memang niat untuk itu. Supaya orang ramai datang kepada dia. Itu yang menjadi masalah. Imam Bukhari dia tidak bermasalah. Sebab Allah yang bagi dengan dia. Dia nak minta pun ada perhatian yang sebegitu. Tapi ini kurniaan Allah. Rahmat daripada Allah untuk dia kan. Untuk dia sebarkan agama. Faham? Tapi kalau dia niat begitu, kita niat supaya orang ramai dapat datang dengan kita, sengaja belajar ilmu banyak-banyak supaya apa? Supaya menjadi pakar rujuk kepada kawan-kawannya. Ah itu kebinasaan ilmu sebenarnya. Faham? Itu kebinasaan ilmu. Sebab itu kata para ulama apa? Belajar sampai jadi ustaz itu betul. Belajar supaya orang panggil ustaz itu bermasalah. Beza tu. Orang belajar supaya orang panggil dia ustaz dengan orang belajar sampai jadi ustaz. Beza kan? Dia niat yang pertama betul Supaya dia sampai level ustaz lah orang panggil Faham? Tapi masalah yang kedua Bila dia belajar agama Supaya orang panggil ustaz Mungsheikh ha, Itu masa Masalah Faham ni? Okey, apa lagi? Dan menghimpunkan akan kekayaan dunia Faham? Guna agama untuk kaut keuntungan dunia Biasa ceramah berapa ustaz? Kalau level-level aku -level ni Satu jam ni Seribu lah Wah, faham? Itu kalau ditawarnya kalau rentas daerah naik sudah tuh. Paham. Ah, ha, untuk kau keuntungan keuntungan itu pun menjadi musibah juga. Paham. Kita bukan mau, mau jadikan agama ini sebagai saluran pendapatan. Paham. Imam Bukhari Imam Bukhari kalau dia pergi membeli di kedai dia dia tidak akan pergi sendiri. Maksudnya dia tidak akan bawa dirinya pergi kedai membeli. Dia akan suruh anak murid dia. Dia akan suruh anak bagi duit kepada anak murid dia, anak murid dia. Nah, ha, sebab tu sedap kalau kita baca Sahih Bukhari. Sebab so, dalam Sahih Bukhari ni dia ada dia apa? Banyak sejarah Imam Bukhari yang boleh jadi panduan untuk kita. Ha, nanti insyaAllah kita buka kitab Sahih Bukhari insyaAllah ha. Jadi Imam Bukhari ni dia kalau dia pergi membeli membeli, dia nakkan apa namanya? Jasad dia mana sendiri dia nakkan pergilah. Dia akan suruh anak murid dia. Sebab so, apa? Sebab so, kalau dia pergi, orang akan bagi diskaun ataupun orang akan bagi free. Nolak. Imam Kan dia masyhur orang yang terkenal hebat dari segi agama pergi kedai orang akan bagi free. Ya yani orang mau ambil, ambil dia punya berkat kan khidmat dengan dia dia kan bagi free. Dia nak mau. Last itulah kali pertama dan terakhir dia pergi memberi di kedai. Lepas tu dia suruh anak murid dia. Bila anak murid dia tanya, Syekh, kenapa anda tidak mau pergi apa namanya kedai orang bagi free apa semua. Satu saya jawab Imam Bukhari. Saya tidak mau menjual agama dengan harga yang murah. <coughs> Kenapa orang bagi dia free? Sebab agama yang ada pada diri Imam Bukhari, sebab agama dia. Faham? Jadi dia nak mau agama dia dibeli dengan harga yang murah. Kita mentang-mentang kita tahu di sini apa orang kedai itu kenal, sengaja kita limpas itu. <coughs> ustaz, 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 ustaz. Apa ni minyak wangi, minyak wangi. Faham? Nah, ustaz selalu begitu tu dia dia di, di kausar. <coughs> Kan kalau kosakan beri bawa kan banyak orang jual minyak wangi kadang-kadang yang yang jual tu pun kita punya kawan. Ya saya terlimpas limpas itu supaya bagi minyak wangi. Yang <laughs> Imam Bukhari tidak. Imam Bukhari tidak. Imam Bukhari dia nak orang menjual agama dengan harga yang harga yang murah. Faham? Nah, jadi bila kita dibagi berapa-berapa kita dibagi itu rezeki daripada Allah. Allah jangan diman lah. paling tak berkenan dengan usah usaha yang diman Tahu diman Yang tak puas hati dengan pemberian. Niat ikhlas untuk mencari agama kan? Untuk mencari ridha. niat ikhlas mencari ridha. Niatlah betul-betul. Niat ikhlas tapi agak-agak dah juga. Kan? Minyak lagi, minyak lagi apa. Itu itu itu, itu kan ikhlas sudah namanya. Faham? Ya. Ustaz bagi tahu di Sempurna di Sempurna Ustaz mengajar masjid itu sudah mau dekat 4 tahun sudah. 4 tahun. 2 2 hari Ustaz mengajar di situ. Faham? 2 hari itu. kitab Al-Arba'in -Al -Al dengan kitab Syama'id. Dua tahun Ustaz mengajar di sana, RM20 tu Ustaz dibagi. Agak antum rasa lah, sesuai tak tu? RM20. Ha? Dah sesuai kan? Biasalah standard. Standard kalau mengajar di masjid, masjid mana kan? Kampung Jawa ke apa? 50 tu. Standard 50 Saya 50 ada masjid bagi 100 untuk satu kuliah. Maghrib kah, kan? Biasa 50 biasa 100 Ustaz di sana 2 dua tahun. 2 dua tahun 20 ringgit saja bagi. 2 tahun. Naik tahun yang ketiga up Tiga 30 ringgit. Faham? <laughs> 30 ringgit tu. Tapi Ustaz tak pernah berhenti mengajar sana. Oh, nak nak mohon di sana kenapa? Sikit dibagi. Tak ada. So kita niat untuk apa? Untuk sebarkan ilmu. Niat untuk sebarkan ilmu. Berapa yang dibagi itu itulah namanya ikhlas. Faham? Tak dibagi sekalipun, tak dibagi sekalipun, pemberian Allah luas. Allah tidak bagi duit, Allah bagi rezeki yang lain. Faham ni? Jadi Ustaz tidak pernah ajar lah anak-anak murid Ustaz. Kalau mengajar apa semua, demand untuk mendapatkan har harta. Itu sebenarnya pun kebinasaan juga sebenarnya. Maka kebinasaan. Jadi jangan fokus itu. Fokus mengajar, Allah akan bagi yang lebih lebih baik. Faham? Hmm. Lagi, maka sebenarnya bila dia dapatkan, ingin dapatkan semua tu, maka sebenarnya engkau telah berusaha menghancurkan agamamu dan membinasakan dirimu sendiri dan menjual akhiratmu dengan mendapatkan harta benda dunia. Dia sanggup jual akhirat yang kekal selamanya untuk dapatkan dunia yang bakal musnah. Faham? Maka perjualanmu. Okay? Maka perjualanmu, maknanya jual beli dia. Dia jual beli. Dia beli dunia, dia beli akhirat untuk dapatkan dunia. Maknanya dia jual akhiratnya untuk dapatkan dunia jual beli dia dia jual beli dengan Allah dia jual dia punya akhirat untuk dapatkan dunia faham kita jual dunia untuk dapatkan akhirat dia jual akhiratnya untuk dapatkan dunia maka perjualanmu adalah rugi dan perniagaanmu porak peranda dan guru yang mengajarmu adalah dikira menolongmu di dalam membuat maksiat nah, otopmatik gurunya akan mendapat benda yang sama kesan dia tu Faham? Gurunya ajar lain. Gurunya ajar lain. Tapi sebabkan dia punya masalah, gurunya terbabit sama. Ah ini dia adab sebagai murid. Nanti kita belajar kita tadi muta'allim, dia ada banyak adab-adab sebagai seorang murid di situ. Banyak. Jadi kesan perbuatannya menyebabkan gurunya pun terpadit sama. Nah, ini bahaya. Dan ia juga akan merasakan kerugian. Ialah kerugian apa? Kerugian saham. Sam, kita sebagai seorang guru bila mengajar anak murid kita, anak murid kita ikut apa yang kita cakap, itu saham untuk kita. Kalau anak murid kita buat benda yang baik, kita akan mendapat benda yang benda yang baik. Tapi kalau anak murid kita melencong, kita pun akan dapat kesan daripada dia punya dia punya maksud yang dia buat. Ha, itu bahaya. Ketika ini guru yang mengajarmu itu laksana seorang yang menjual pedang kepada perompak. wow. Ha, itu ibaratlah. ibarat lah, ha, ibarat. Kita jual pedang, kepada seorang perompak. Takut-takut pedang yang dia kita jual tu dia gunakan untuk merompak. Paham? Kesan dosa merompak dapat daripada siapa? Dapat daripada orang yang menjual tu. Sama lah macam ini. Kita ajarkan anak murid untuk dapatkan keuntungan akhirat. Tapi anak murid dapat ilmu tu untuk dapatkan keuntungan dunia. Sama lah dia punya. Dia punya kaedah tu, dia punya kias tu. Hmm. Seperti sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, Man'a 'ana 'ala ma'siyatin walau bi syathri kalimatin kana ka syarikan lahu fiha. Maksudnya apa? Barang siapa yang menolong orang lain melakukan sesuatu maksiat, man'a 'ana 'ala ma'siyatin, siapa yang menolong orang lain melakukan sesuatu maksiat walaupun hanya dengan setengah kalimat, bi syathrin kalimatin. Walaupun dengan setengah kalimat maka orang itu dikira berkongsi di dalam melakukan maksiat tersebut. Faham? Dan jikalau niatmu, ah ini baru betul. Dan jikalau niatmu di dalam mencari ilmu itu untuk mencari keredaan Allah dan mencari hidayah. jadi niat niat pertama kita apa? Jadi secara tidak langsung dalam mukadimah ni dia sengaja sentuh kita punya hati supaya apa? supaya niat kita awal-awal lagi dia sentuh supaya kita ubah niat kita. Paham? Jadi kalau misalnya begini, kalau ada yang datang di sini, paham? Yang niat untuk bermegah-megah tinggalkanlah. Paham? Jadi kalau yang ada datang sini niat belajar supaya untuk dapatkan muka, dapatkan masyhur, buanglah. Gantikanlah dengan niat ini. itu pesan Imam. Itu dia punya makna kiasan dia. Macam kita belajar kitab hadis 40, kitab-kitab salihin. Hadis pertama di dalam kitab-kitab itu apa? Hadis, hadis niat kan. Secara tak langsung niat kita disentuh. Wah, itu dia punya kaedah. Kaedah memulakan kitab. Masukkan hadis niat supaya kita cek muhasabah kita punya niat. Betul ke aku belajar hadis ni begini? Jadi lah macam ni. Belajar ilmu ni sebab apa? Jadi kalau ada benda-benda yang disebutkan tadi yang pertama tadi disuruh buang. okay? Disuruh gantikan dengan ini. Apa dia? Mencari keredaan Allah dan mencari hidayah. Bukan semata-mata untuk pandai bercakap. Faham? Jadi ilmu ni pun bukan semata-mata untuk pandai bercakap. Maka hendaklah engkau bergembira. Jadi ada orang, kenapa belajar ilmu ni? Supaya senang untuk aku sampaikan nanti. Ha, kalau ikut ulama-ulama sufi, itu pun niat yang salah. Kita belajar ilmu bukan niat untuk sampaikan sejak. Untuk amal dulu. Hakikat ilmu apa? Hakikat ilmu. Hakikat ilmu. Ilmu, amal, sampaikan. Ha, ikat ilmu tu. Tiga benda tu. Da'wah, ta'lim, tazkiyah. Nah ini yang dibawa oleh Nabi. Da'wah, ta'lim, tazkiyah. Ha, nah, Da'wah, menyampaikan agama. Ta'lim, di samping menyampaikan agama, belajar juga. Amalkan. Dan tazkiyah, bersihkan hati daripada sebarang sifat-sifat mah. Mazmumah. Hmm. Faham? Jadi niat kita apa? Keredaan Allah dan mencari hidayah. Hidayah. Bila dapat reda Allah, dapat segala-galanya lah. Faham? Dia niat untuk dapatkan dunia, dia nak dapatlah akhirat. Tapi dia niat dapatkan Allah. Allah pemilik segala-galanya. Dia akan dapat segala-galanya. Satu hadis Nabi sebab apa? Uh, in wajattani wajatta kulla shay, Wa in faqattani fa'ataka kulla shay, Wa ana khairun min kulli syai. Kalau kamu dapat aku, kamu akan dapat segala-galanya. Kata Allah. Kamu dapat aku, kamu dapat segala-galanya. Tapi kalau kamu tidak dapat aku, kamu tidak akan dapat segala-galanya. Sebab pemilik segala sesuatu siapa? Allah. Faham? Macam kita lah. Macam Ustaz cakap dengan kamu. Dalam rumah ni, benda dalam rumah ni, pilihlah apa yang kamu mau bawa balik. Misal lah, kalau yang tadi sudah pilih, anda tengok sekeliling ni, apa benda yang kita mau ambil? kitab. Entah? Ah, ha, mualim kan? Uh, kita. Kitab. Kitab. apa lah rakus dekat ni. Nama tak? Mau mau TV, mau itu, mau ini. Ambil lah. Faham? Dia mau ambil kitab. Ambil lah kitab. Faham? Tapi bila dia ambil kitab, TV dia nak dapat. Bila dia ambil TV, kita dia nak dapat. Tapi si Rovi pilih apa? Pilih mualim. Dia dapat mualim, dia dapat semua dalam dalam rumah ni. Itu dia punya perumpamaan. Faham? Dapat Allah, dapat segala-galanya. Sebab so, dia pemilik segala sesuatu. Faham? Nah, itu dia punya dia punya kias daripada hadis tadi. Wa in tani fa'ataka kulli Kalau kamu tidak dapat aku, kamu tidak akan dapat segala-galanya. Wa ana khairu min kulli Dan aku lebih baik daripada segala segala sesuatu. Hendaklah engkau bergembira. Faham? Kalau niat kita untuk dapatkan ridha, dapat mencari hidayah, maka hendaklah kita bergembira kerana para malaikat telah mengembangkan sayap-sayapnya apabila engkau berjalan dan ikan yang di dalam laut bukan yang dalam akuarium saja di dalam laut faham ni ini tunjuk udang lagi semua semuanya memintakan ampun bagimu apabila engkau berjalan agak-agak berapa jumlah ikan di lautan takkan pupus sampai sekarang Hari-hari kita nampak orang, apa namanya, kaut kan? Satu tan, dua tan, memancing, ambil gambar lagi, nampak ikannya, pam, Tak pernah kita dengar dalam berita, ikan pupus di lautan. Tak ada pernah kan? Maknanya ikannya terlalu banyak. Jutaan, mungkin triliun, Paham? Yang di lautan, yang di dalam tanah. Kamu berjalan tadi naik motor, pam, Dari pada kampung Jawa, naik motor. Start daripada berjalan sampai sekarang ni, ikan di lautan tumbuh-tumbuhan dan binatang-binatang yang melata di bumi semua mendoakan keampunan untuk kita. Faham? Jadi sebab tu kena rajinlah datang menuntut ilmu sebab semua. Bayangkan kalau rumahnya jauh, misal Sungai Imam. Wah, wow, datang begini sini ni seorang Sungai Imam datang daripada sini, daripada jauh datang ke sini. Masa dia tu berapa minit datang di sini? Sepanjang masa itulah malaikat, tumbuh-tumbuhan, ikan di lautan mendoakan untuk kita. Ikan ada dosa tak? Kalau dia berdoa makbul tak? Makbul malaikat lagi yang berdoa, pasti mak makbul. Kemudian tatapi mana tatapi? Tetapi. <laughs> Dan ikan yang di dalam laut semuanya menyatakan ampun bagimu apabila engkau berjalan. Ah, mana yang berjalan siak naik kereta ndak ya? Ha, mana yang termasuklah tu. Tetapi sebelum itu hendaklah engkau ketahui. Okey, bahawa hidayah itu adalah buah daripada ilmu. Faham? Dan bagi hidayah itu ada bidayah permulaan dan ada pula nihayah kesudahan. Ha, okay? Ada satu kitab namanya Al-Bidayah Tuan Nihayah. Karangan siapa? Imam Ibnu? Ibnu Kathir. Faham? Imam Ibnu? Kasi ada karang kitab Bidayah Tuan Nihayah. Permulaan makhluk dicipta Sebelum makhluk dicipta Sampai hari kiamat nanti Selepas kematian Semua lengkap di situ Di situlah kau mau cari tentang Benda yang kau tidak pernah tahu Semua ni pun ada dalam tu Faham? Wow. Semua Pada dengan kisah Nabi Khidir Nabi Khidir masih hidup ke kan, tidak? Masih Kenapa umurnya dipanjangkan? Ainul Ainul Hayat, hayat. Di mana air Ainul Hayat tu? Faham? Hmm. Dalam kitab tu semua diceritakan. Faham? Jadi kalau kamu minum air tu, kamu boleh hidup dengan hidup jangka masa yang lama. Faham? Cari lah di mana? Faham? Ulama daripada dulu sampai sekarang cari, tidak jumpa-jumpa. Antum yang muka ulama mau cari? Oh, <laughs> silakan. Faham? Jadi hidayah itu, ingat ha? Ingat. Hidayah itu, dia ada bidayah, dia ada nihayah. Ada permulaan, ada akhir dan hidayah itu juga ada zahirnya, ada batinnya. Ingat tuh, hidayah ada permulaan, ada pengakhiran. Jadi yang kita belajarnya apa? Bidayah dia. Permulaan dia. Ini permulaan hidayah. Ada akhirnya, nihaya. Dan ada juga zahirnya, ada juga batinnya. Oke. Okay? Kecuali Okay. Uh, dan engkau tidak akan sampai kepada nihayatul hidayah. Engkau tidak akan sampai kepada pengakhiran hidayat kecuali setelah engkau melintasi bidayatul hidayah. Kamu tidak akan sampai hidayah yang terakhir kalau tidak menyelami bidayah yang hidayah yang, per, yang pertama. Kecuali setelah selesai daripada menyempurnakan segala urusan yang berkenaan dengan zahir hidayah itu. Paham. Ini pun susah sudah susah mau Faham? Paham. Apalagi ihya ulumuddin. ni? Ah ini pun susah sudah. Kita mau faham. Okey? Hmm, alam. Kita berhenti mukadimah di situ sebab kita ada dua kita satu kitab lagi mau ano, mau baca. oke? Okay? Jadi kita berhenti sampai di zahir hidayat itu. Okey, nanti kita sambung dia punya dia punya dimah Ini mau habis anu, satu, satu, minggu. <tik> <tik> Okay, Ta'limul Ta Muta'alim. Yang ada kitab Ta'limul Ta Muta'alim, samakah? Oh, itu dah hentai. Ya. Boleh juga guna kitab, apa? Pelita Penuntut. Kitab Pelita Penuntut. Nah, itu pun boleh juga. Itu ada dia punya Matan Arab kah? Rasanya ada tu. Ada kan? Okey, kitab Ta'limul Muta'alim ni dia cerita tentang banyak bab. Okey? Kita selalu cerita pasal adab murid, adab itu, adab ini. Padahal dalam kitab ni juga ada cerita tentang apa? Adab guru kepada murid. Dan kita juga ada diajarkan cara memilih kriteria guru. Layak ke dia jadi guru aku? Faham? Bukan bukan guru yang berhak untuk cakap kau nak layak jadi anak muridku. Faham? Bukan guru layak cakap begitu. Sebenarnya seorang murid pun layak untuk bercakap Kau nak layak jadi guru aku Tapi dengan hikmah dan juga adab lah Faham? macam Imam Bukhari Dia nampak guru dia Faham? Nampak guru dia bagi makan dengan dengan kucing Tapi makanan tu tak ada pun Macam kita lah Miau <cuk> <cuk> kan? Padahal makanan pun tidak Tak <cuk> ada eh, Imam Bukhari dia nampak guru dia begitu Jadi, jadi Imam Bukhari kata Kalau dengan binatang pun dia boleh main-main Tak mustahil dia tak boleh main-main di dalam ilmu hadis. Faham? Kalau dengan binatang pun dia boleh tipu, mustahil waktu tulis hadis dia nak boleh menipu. Jadi Imam Bukhari serahkan semua hadis-hadis yang dia belajar dengan gurunya, dia kembalikan balik. Faham? Faham tak? Jadi mana dia kriteria guru yang dia pilih. Jadi dalam kitab ini pun kita akan, ber, kita akan belajar. Faham? Ya, jadi nama pengarang kitab ni Syekh Burhanuddin Ibrahim Az-Zarnuji Al-Hanafi. Burhanuddin tu dia punya gelaran. Bukan nama dia tu. Faham? Nama dia Ibrahim. Situ itu siapa? Burhanuddin apa? Zarnuji Oh, okay. Nama sebenarnya dia Ibrahim. Okey. Burhanuddin tu dia punya ke? Gelaran. Syekh Burhanuddin Ibrahim Az-Zarnuji Dia dilahirkan di Zarnuj Nama tempat dia Zarnuj tu dia panggil Zarnuji Faham? Hmm. Al-Hanafi. Kenapa Al-Hanafi? Sebab dia bermadhab Tak ha? banyak diketahui tentang dia ni. Faham? Dia punya dia punya tarikh wafat pun ulama khilaf, dia punya tarikh lahir pun ulama khilaf. Faham? Ada juga ulama yang mengatakan dia tidak ada kitab lain selain daripada ini saja. Faham? Ada juga ulama lain kata dia ada banyak kitab lain cuma ini yang masyhur. Faham? Nah, jadi Wallahualam alam dia tidak uh, banyak maklumat yang diketahui tentang Imam Zanuji ni. Tapi itu tidak penting. Yang penting sejauh mana manfaat ilmu yang dia bawa tu kita boleh ah ha? amalkan. Faham? Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Allahumma amin. Ah, insya baca. Entah ada kitab tak? Itu kita apa? Ah, baca. Itu bahasa Arab kah? Ya. Ah, ha, baca. Sudah apa? Mukaddimah. Ah, mukaddimah. Dia Kenapa mukadimah ni wajib kita wajib untuk kita tahu? Banyak orang, nah ini benda penting ya. Banyak orang baca kitab terus masuk isi isinya. Faham? Tak mau baca mukadimah, baca kitab Sahih Bukhari, baca kitab Al-Azkar terus baca hadisnya. Tak mau baca mukadimah, baca kitab Hadis 40 terus baca hadis pertama. Tak mau baca mukadimah. Itu cara belajar yang salah. Faham? Buk, belilah kitab apapun, pertama sekali jangan tinggal mukaddimah. Mukaddimah paling penting sebenarnya di dalam kitab. Kitab yang kita belajar, yang paling penting sekali ialah mukad mukaddimah. Kalau kita tidak baca mukaddimah, tidak baca mukaddimah, kita tidak tahu apa sebenarnya apa namanya tujuan pengarang karang kitab tu dan apa sebenarnya yang pengarang maukan kepada kita. Paham? Macam kitab namanya Umdatul Ahkam. Paham? dengan kita buluhul maram. Dua-dua mempunyai persamaan. Apa persamaan dia? Dua-dua cerita tentang hadis-hadis hukum. Umatul Ahkam pun hadis hukum, Buluhul maram pun hadis hadis hukum. Tapi apa perbezaannya? Perbezaannya cuma satu. Umatul Ahkam dia masukkan hadis-hadis hukum daripada Bukhari dan Muslim sahaja. Itu saja. Bulughul Maram dia masukkan hadis-hadis daripada enam enam kitab hadis tu. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i. Jadi secara tidak langsung mana kitab yang lebih tebal? Bulughul Maram lah sebab apa? Sebab dia masukkan banyak hadis daripada banyak sumber. Wow. Tapi kalau orang tidak belajar mukaddimah, dia kan kata apa? Kita apalah kita Ummatul Ahkam ni, sikit dia punya hadis-hadis hukum. Sedangkan Bulughul Maram banyak hadis hukumnya. Jadi lebih baik kita belajar ini. Sebab ini banyak daripada yang Kenapa dia cakap begitu? Sebab dia nak baca muqaddimah. Sebab dalam muqaddimah dia, pengarang kitab Umratul Ahkam sudah bagi tahu saya hanya masukkan hadis-hadis hukum daripada Bukhari dan Muslim saja. Faham? Macam Imam Bukhari lah. Imam Bukhari, dia karang satu kitab yang sahih semuanya. Apa nama dia? Sahih Al-Bukhari. Faham? Maknanya kita tidak akan jumpa hadis da'if dalam sahih Bukhari. Apatah lagi yang palsu. Sebab apa? Sebab dalam muqaddimah Imam Bukhari, dia hanya masukkan hadis-hadis yang sahih ikut dia, ikut pandangan dirinya. Tapi kalau kita baca kitabnya yang lain, Al-Adabil Mufrad misalnya, Adabul Mufrad. Banyak hadis dhaif dalamnya. Hadis bungkar, hadis palsu pun ada. Sebab apa? Sebab dalam mukaddimah dia dia tidak bagi tahu yang dia hanya masukkan hadis sahih saja. Pengarang yang sama tuh. Bukhari pengarang yang sama Imam Bukhari, Adabul Mufrad pengarang yang sama Imam Bukhari. Tapi ini banyak hadis hadis doifnya, banyak hadis palsunya. Ini semua hadis sahih. Sebab apa? Daripada mukaddima. Jadi daripada mukaddima ni kita tahu apa sebenarnya tujuan pe pengarang tu. Macam juga hadis 40. Kan? Kenapa Imam Imam Nawawi karang kitab tu untuk kita belajar tentang syariat-syariat agama, pasak-pasak agama dan untuk menghafalkannya. Hadis 40 tu untuk di untuk dihafal kalau ikutkan niat pengarang Imam Nawawi tu. Faham ni? Jadi penting untuk kita baca muqaddimah. Insyaallah. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nawa anabihi wa bi'ulumihi ulumihi fi Amin. Allahumma amin. Daba. Alhamdulillah bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahirabbil bani Adam. ala bani Adam. Ada 'ala kat situ. Tambah kata yang 'ala. Alhamdulillahilladzi faddala ala bani adama Faddala ala bani adama bil ilmi wa amali ala jami'i ala jami alami. Ala jami'i alami. Ala jami'i alami salatu ala Muhammadin sayyid. Wassalatu wassalam. Kalau kita perintah penuntut tu, dia memang terjemahan sudah. Kam, jadi memang tidak ada dia penyamatan. Lainlah kalau antum mau tulis di situ sekarang. Wah, wah, wah. والصلاة وَالسَّلَامُ على محمد سيد العربي والعجمي، سيد العربي وعجمي وعجمي وعلا الله وال وال الحمد لله الذي سجلا بوجي بجي الله فضل على بني ادم ينطلى ممولياكا بني ادم bila ilmi wal amali dengan ilmu dan amal antara sebab kenapa Allah perintahkan semua malaikat sujud kepada Nabi Adam sebab ilmu faham uh, <tutuk> wa 'allama adama asma'a kullaha kan Allah ketika Allah menciptakan Adam kemudian Allah mengajarkan Nabi Adam semua nama-nama yang ada yang ada di sekeliling mereka pada ketika itu faham jadi bila Allah ajarkan Ajar tu maknanya wah Ilmu lah kan? Jadi Allah mengajarkan kepada Nabi Adam. Bermakna Nabi Adam yang asalnya tidak ada ilmu, tiba-tiba ber berilmu. Apa ilmunya? Dia mengetahui apa-apa yang ada di sekelilingnya. Kemudian Allah perintahkan malaikat untuk sebut nama-nama tu. Malaikat kata apa? Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimun hakim. Ya Allah, kalau engkau nak ajarkan kami ilmu, kami tidak akan tahu ilmu itu. Subhanaka la ilma, la ilma kami tidak akan ada ilmu. La ilma lana. Tidak ada ilmu kami. Illa ma'alam tana Melainkan apa-apa yang telah engkau ajarkan kepada kami. Jadi yang pegang ilmu tu siapa? Allah. Yang jadikan orang pandai siapa? Allah. Jadi kalau mau pandai, minta kepada yang pemilik ilmu. Faham? Minta kepada pemilik pemilik ilmu. Iaitu Allah. Allah. Faham? Hmm. Kemudian Allah perintahkan Nabi Adam untuk sebut di hadapan para malaikat untuk sebut nama-nama yang telah Allah telah ajarkan kepada Nabi Adam. Nabi Adam sebut satu-satu bersatu, satu, satu, satu. Lepas selesai itu baru Allah kata, wa id kulna lil malaikatis judu li Adamah fasa Faham? Allah perintahkan malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam. Sebab apa? Sebab ilmu yang ada berada daripada. Nabi Adam pada ketika itu ilmu yang dia ada. Faham? Jadi Allah pun perintahkan malaikat dimuliakan Nabi Adam sebab apa? Ilmunya. Faham ni? Jadi, jadi Allah muliakan anak, anak Adam ini dengan ilmu dan juga amal ala jami'il alami di atas seluruh alam. Faham? Di atas seluruh seluruh alam. Wa salatu wa salamu ala Muhammadin Sayyidil Arabi al Ajami dan selawat dan salam kepada Nabi Muhammad penghulu kepada orang Arab dan juga orang Ajam. Orang Ajam ni siapa? Orang yang bukan Arab. Faham? Jadi dalam dunia ni ada dua, satu Arab, satu Ajam. Faham? Arab dan Ajam. Ya. Itu pun ada sejarah juga tu. Kenapa ada Arab, kenapa ada Ajam? Faham? Siapa yang memecah belahkan ni? Siapa yang buat istilah sampai ada terpecah ni ini Arab, ini Ajam? Bukankah Allah suruh kita menyatu? Arab kan dah Arab kan bersatu. Ya kenapa ada Arab ni kenapa ada Ajam? Ah itu pun ada dia punya sejarah. Okey. Penghulu segala sekalian Arab dan juga orang Ajam wa ala alihi dan ke atas keluarganya wa dan juga kepada seluruh para sahabatnya ya nabi ulumi wal hikam yang menjadi sumber kepada ilmu dan juga hikmah. Faham? Jadi nabi sampaikan ilmu kepada para sahabat. Jadi para sahabat inilah sumber ilmu dan juga hik hikmah tersebut. Faham ni? Hmm. Insyaallah. Falamma kathiran min tullabi. <-tut> Itu jamak kan? Hmm. من طلاب العلم من طلاب طلابي طلابي من طلابي <متحدث> من طلابي علمي في زماننا يجو... يجدون الى العلم يجدون الى العلم ولا يصي ولا يصلون ولا يصلون ولا يصي ولا يصلون أو من أو من منافعه ومثراته وهي عمل به ونشروا والنشر والنشر يحرمون بما أنهم أخطأ أخطاء إيه الله لما أتهم لما أنهم لما أنهم بتم لما أنهم أخطأ أخطاء

wa ya qadalla wa la yanalu wa la yanalu wa la yanalu al qalla jalla qalla aw jalla okey nanti di situ ha terjemh wai terjemah terjemah setelah seterusnya Aku telah melihat ramai pelajar di zamanku yang bersungguh-sungguh menuntut ilmu. Okey eh. Falamma raitu kathir min tullabil ilmi fi zamanina. Aku telah melihat dia kata raitu kathir. Aku telah melihat ramai sangat بنتولابيل ilmi di antara penuntut-penuntut ilmu fi zamanina di zaman dia. Zaman dia ni zaman apa? Zaman kecemerlangan ilmu, zaman kegemilangan ilmu. Zaman semua orang ingin belajar ilmu agama. Faham ni? zaman banyak ulama-ulama tasawufnya, zaman ramai banyak ulama-ulama sufinya, akan tetapi apa? Wala yasiluna. Tapi mereka tidak sampai kepada tujuan ilmu tu. Belajar ilmu, tapi tidak sampai kepada tujuan dia. Okay? Tidak berhasil mencapai dia punya manfaat dan juga Wasamaratihi. Apa samarat? Buahnya. Buah daripada ilmu itu. Faham ni? Wahyal amalu bihi wa Apa dia punya buahnya? Mengamalkan ilmu dan juga mendakwakan ilmu. Ini buah ilmu. Kita belajar ilmu, tujuan apa? Amal. Kemudian nashr. Sampaikan. Itu itu, itu hakikat, il, hakikat ilmu. Hakikat ilmu tu. Faham ni? Bukan untuk kita diri sendirinya Okey. Uh, jam berapa sudah ni? Sembilan. Sembilan? Sembilan. Okey. Abu Hurairah. Faham? Abu Hurairah. Kalau dalam kitab Al-Manarul Munif karangan Ibnu al-Jauzi, Abu Hurairah dia dia apa namanya? Dia sampaikan kepada kita uh, berapa ribu hadis? 5374, kan? 5374 hadis. Abu Hurairah. Asal Abu Hurairah, asalnya, asalnya. Asalnya Abu Hurairah dia sangka hadis-hadis yang dia hafal tu untuk dirinya sendiri saja tidak wajib untuk disam disampaikan. Jadi dia sangka di hadis itu untuk apa? Untuk dirinya. Dia tidak mau sampaikan. Okay. Sampailah dia baca dua ayat Al-Quran dari para surah Al-Baqarah. Bila dia baca ayat tu, dia terus sampaikan ini. Dia terus sampaikan hadis yang dia hafal. Dia terus sampaikan kepada orang ramai sehingga sampailah kepada kita sekarang ini hadis-hadis riwayat daripada Abu An Hurairah. An Abi Hurairah, An Abi Hurairah, An Abi Hurairah sampai kepada kita. Sebab apa? Sebab Abu Hurairah baca dua ayat daripada surah Al-Baqarah. Sebab itu di dalam Sahih Bukhari Abu Hurairah dia, disebut sebut apa? Walau la ayatani fi kitabillahi mahaddatsu haditha. Kalau bukan dua ayat Al-Qur'an di dalam Al-Qur'an, nescaya aku tidak akan sebarkan hadis. Apa dia dalam surah Al-Baqarah ayat 159 dengan 160. Dua ayat tu. Ha. Nah. Apa ayat itu? Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin nasi fil kitab ulaika la'anuhum Allah wa la'anuhum la'inun illal ladhina tabu wa aslihu wa bayyanu fa ulaika utubu alaihim wa natawwabur rahim. Orang-orang yang menyembunyikan keterangan yang jelas daripada Al-Qur'an, daripada hadis Nabi. Mereka itu akan dilaknat oleh Allah dan dilaknat oleh seluruh umat. Wow. Jadi Abu Hurairah dia baca hadis tu, baca Al-Qur'an tu, dia dia, dia rasa takutlah. Sebab kalau dia nak sampaikan hadis tu, dia nak sampaikan ilmu tu, dia akan dilak, lana terus dia sampaikan hadis. Jadi ini hakikat ilmu. Hakikat ilmu kena amal kemudian sam sampaikan. Faham ni? Kemudian apa? Kerana mereka salah jalan dan mengabaikan wataraku syara'itahu dan meninggalkan syarat-syaratnya. Syarat-syarat ilmu tersebut. Wa kullu man akhta'a wa kullu man akhta'a at-tariqa dhalla wala yanal maqsuda galla aw jalla kerana mereka salah jalan dan meninggalkan syarat-syarat ilmu padahal sesiapa pun yang salah jalan maka tentu dia akan tersesat dan gagal mencapai tujuan macam kita mau pergi sempurna tapi salah jalan enggak sampai sempurna tu faham kita mau pergi sempurna kita enggak tahu sudahlah enggak tahu enggak bertanya lagi faham akhirnya se sesat jadi kalau dia nak tahu, dia boleh bertanya. Tanya, tuan, di mana mau pergi sempurna? Kan ada polis menjaga sana kan? Di mana? Jadi polis itu kata terus ya. Kalau dia ikut, dia, akan kan sampai destinasi. Kalau dia nak ikut, dia nak kan sampai des. Polis itu ibarat ulama lah, guru lah. Faham? Kita yang berjalan ni ibarat seorang pelajar menuntut ilmu. Kita tidak tahu ilmu tersebut. Kita tidak bertanya lagi. Confirm akan sesat. Jadi kita bertanya kepada guru kita. Guru kita sudah sudah pandu kita. Ini ilmu ini ini, ilmu ini ini, ilmu ini begini jalannya, ilmu ini begini cara dapatkannya. Kita tidak ikut. Sesatlah. Faham? Jadi macam itulah ulama-ulama di zamannya ni sudah bagi kita penuntut ilmu, ini syarat penuntut ilmu. Ini ilmu yang perlu kau tinggalkan. Ini adabnya. Jadi tapi ramai yang tak sampai kepada maksud ilmu itu. Faham? Sebab mereka tersalah saja. Tersalah jalan. Sama ada kecil, ataupun besar. Oke, terus ini sikit cak muka dimana nih? Habiskan muka dimana? Faarot tu, mana ya apa? arada urid, uridu. Ah, oke? An ubayin lahum tariqat ta'allumi tariqa, qabah di atas Fathah Tariqa, ala ma ra'aytu fi kutubi wa min asati min asati min asati di, min asati di, min asati di ulil ilmi ulil ilmi wal hukmi wal hikami Okey dia kata apa? Dia kata fa'aratu wa habbtu maka dengan senang hati dengan gembiranya aku dengan keinginan aku an ubayyin lahum untuk aku menerangkan kepada mereka tariqat ta'allum cara-cara untuk belajar. Paham? Belajar pun ada cara-cara dia belajar. Paham? Bukan main hantam siap belajar. Jadi ulama sudah bagi tahu kita panduan, mau belajar pun ada cara belajar. Paham? Jadi itu dipanggil tariqat ta'allum cara untuk belajar sesuai alama ru'aitu, sesuai terhadap apa yang saya lihat, apa yang saya dengar fil kutubi daripada kitab-kitab wa sami'tu min asatidhi dan apa yang telah aku dengar daripada ustaz-ustaz aku daripada golongan alim dan juga hikmah. Faham? Jadi dia bagi tahu apa? Bila aku nampak banyak orang yang tersasar daripada ilmu ni, maka aku pun dengan senang hati tulis satu kitab untuk menerangkan tentang cara belajar. Okey? Dari mana aku dapat ni? Aku baca daripada pelbagai kitab dan aku dengar daripada ustaz-ustaz ku cakap tentang adab.

ba'da ta'ala fihi wa wa muta'allimi ta'limal muta'allimi muta'allimi fi ta'limi ta'allumi tariqa ta'allumi baik jadi penuh harapanku dia kata terjemahan dia apa penuh harapanku juga Setelah melakukan salat sunat terhadap Allah Ta'ala aku membuat keputusan untuk menerangkan kepada mereka cara belajar yang aku dapati dalam oh dia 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 guna kaedah begitu Ayol. baik dah apa sama macam ni maksud dia ya. penuh harapanku akan dukungan doa dengan hati yang tulus daripada pencinta ilmu semoga memperoleh kebahagiaan dan sentosa di hari kemudian maka setelah itu aku beristikhara kepada Allah sebagaimana mestinya kita mesti beristikharah minta pertolongan daripada Allah wa sammaituhu dan aku namakan kitab ini ta'limal muta'allimi tariqat ta'allumi aku namakan kitab ini sebagai pelajaran untuk pelajar bagaimana cara belajar Faham? cara belajar apa cara, cara pelajar mengajar Cara belajar. Mengajar pelajar cara belajar. cara belajar. Ya, itu mengajar pelajar cara, cara belajar. Wah hmm. Faham? itu dia punya tajuk Ta'limul uh, ta <coughs> ada ada nusho dia dia ada letak perkataan fi. Faham? Ta'limul muta'allim fi tariqit ta'allum. Ada jawab itu. Jadi ada ada juga nuskhah kitab tak ada fi-nya. Ta'limul muta'allim tariqat ta'allumi. Faham. Dalam yang ya terjemahan Melayu ni apa peta penuntut? Ada fi kah? Peta penuntut ada? Ada fi nya? Ah, ha, dia ada fi. Faham? Baik fi kah, tak ada, ada fi kah sama juga. Faham? Okey. Ah sikit lagi. Waja'atuhu Waja fusulan. Waja'atuhu fusulan. Okey. Aku karang kitab ini waja'atuhu fusulan dan aku jadikan dalam kitab ini ada banyak fasal. Ada banyak bab. Pam. Yeah. Okay, yang pertama sekali Tengok kitab antum Ada tulis, ada tulis itu tu Yang pertama sekali apa? Faslun fi mahiyatil ilmi wal fiqhi wa fadlih Tentang apa? Tentang kepentingan Fi mahiyatil ilmi Tentang keutamaan ilmu Fekah Tentang kelebihannya Dan tentang keutamaannya Itu Kemudian Faslun fi mahiyatil hali Ah fasal yang kedua tentang niat di dalam belajar ilmu. Apa niat kita? Terusnya Wasluki ikhtiyari 'ilmi wal ustadi wal wa wal wa syariki, wa syariki, wa syariki wa wa thabati. Wa thabati. Okey? Ini fasal yang ketiga ni best juga ni. Tentang memilih ilmu, ilmu apa yang perlu kita belajar? Tentang memilih guru, siapa yang layak untuk mengajar? Tentang memilih teman siapa yang layak berdampingan kita ketika belajar. Dan tentang ketabahan kita dalam menuntut ilmu. ilmu. Yang keempat. Fi fi ilmi wa yang keempat ni tentang cara kita menghormati ilmu dan ulama. Macam mana cara untuk kita hormat ilmu dan juga ulama. Yang kelima. Yang keempat. wal faslun fil jiddi wal muwazabati okey iaitu tentang ketekunan kita tentang uh, susah payah kita dan juga minat kita untuk menuntut ilmu tersebut itu bab yang kelima keenam faslun fi bidayati sabqi, sabqi ni maknanya sabak faham sama bukti Wa, wa, wa ha, Ini pun bagus juga ni Yang ke enam ni okay. Bab tentang apa? Bila waktu kita mau mula belajar tu Jam berapa? Faham dia pun dibagi tu di dalam kitab ni Faham? Bila antum Mengasih kasih makan ikan pelaga itu antum tahu Faham? Ini bila mau belajar Pemulaan belajar Berapa kuantiti ilmu yang perlu dibelajar belajar tiap hari Faham? Tertip-tip belajar Ah Itu pun disebutkan dalam kitab ni Lagi Faslun fit tawakkuli Okay Belajar tentang tawakkal Itu bab yang ke tujuh Seterus Faslun fi waktu tahsin yang ke-8, belajar tentang waktu yang berhasil. Apa waktu yang paling bagus untuk menghafal misalnya? Apa waktu yang paling bagus untuk mengulang hafal misalnya? Nah, ini waktu yang paling berhasil dia Faham? Terus? Syafaqati Syafaqati Wa, syafqhati. Syafqhati wa nasihati, nasihati. Okay. Tentang syafaqah Tentang Belajar tentang kasih sayang dan nasihat Faham? Dalam ni pun kita be Belajar Belajar tentang istifadah Istifadah ni apa? Macam mana cara untuk mengambil man Manfaat daripada ilmu tersebut Faham? Hmm. Terus Fasun fil warai Hali ta'lumi Fasun fil Warai Fil warai Okey Hati tak mana Fasal tentang warak ketika belajar Bukan borro ha? Lawan warak ni borro Warak ni bahasa Arab lah ni kan Lawan bagi warak borro Faham Jadi warak ketika belajar Kenapa terasa <laughs> Terus Fasun fil Ha, fasilun fima yurithul hifza. Yurithul hifza wa nisyani. Wa fima yurithu nisyani. Ada kat situ? Tak ada. Dada. Yurithul hifza wa nisyani. Ya, Okey. Ya. Fasal tentang, nah ini paling best ni. ini paling ngam untuk korizki ya. Fasal tentang apa penyebab kita ini. Uh, fasal uh, tentang apa penyebab untuk kita mengingat dan apa penyebab lupa. Paham. Kenapa aku belajar ilmu ni tak masuk-masuk? Paham. -masuk? Ha, apa sebab-sebabnya? Pun dalam kitab ni ada. Faham ya? Ha. Tafsun fi ma yajlibu kenapa? faslun fima ma yajlibu bis wa ma yamna'u wama yazi wa ma yazidu fi amri fil umri umri wa Yan kusu. Ha, ini yang ketiga 13 ni pun best juga. Fasal tentang apa? Fasal tentang sumber kita ambil ilmu ataupun rezeki itu daripada mana? Dan apa perkara yang menghalang rezeki? Dan apa perkara yang menambah dan memendekkan umur? Pun dalam kitab ni pun ada. Kalau kita amal memanjangkan umur, kalau kita amal pula benda tu memendekkan umur. Kalau kita amal benda tu menambahkan rezeki, kalau kita amal benda tu menghalang pula rezeki. Itu pun disebutkan dalam jadi semua ada berapa bab? 13, 13 bab. okay? 13 fasal. Faham ni? Oke. Okay? Wa ma tawfiqi illa billahi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib Hanya sanya kepada Allah. Wa ma tawfiqi illa billah. Tak ada aku punya kekuatan ni melainkan datang daripada Allah dan kepadanya pula aku berserah diri dan ke sanalah aku akan kembali. Okey. Ha, nah, itu habis kita punya Mukaddimah tentang ta'limul ta Nanti esok insya-Allah kita akan belajar bab fasal yang pertama faslun fi mahiyatil ilmi wa la fiqhi wa fadlih. Fasal tentang keutamaan ilmu, pengertian ilmu, apa kelebihan ilmu dan keutamaan ilmu. Okey, itu kita akan belajar pada esok hari insya-Allah. Allah bagi taufik kepada kita insya-Allah. Moga-moga Allah bagi kekuatan kepada kita untuk kita ambil niatibar, kita amalkan dan kita sampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu at-ta'alluma wa ta'lim, ta wa at-tadhakkura ta wa tazkir التذكر والتذكير والنفع والانتيفاع والنفع والانتفاع والافاده والاستفاده والافاده والاستفاده والدعاء الى الهدى والدعاء الى الهدى والدعوه على الخير والدعوه على الخير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا رؤية النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في الدنيا والاخرة وخصوصا في هذه الليلة في منامنا Ya Allah kurniakanlah kami untuk melihat wajah kekasih Nabi Muhammad SAW di dunia dan juga di hari akhirat khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar sallallahu tabaarak wa ta'ala ala khairi khalqi sayyidina Muhammad subhanaka rabbil izati amma yasifun wa salamun alal ala mursalin alhamdulillahi alamin amin Allahumma amin hadza wabillahi tawfiq assalamu warahmatullahi wabarakatuh